الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا الصراط المستقيم. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la udwana illa 'alal zalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, terima kasih kepada pengacara majlis yang dihormati pengurusi Jawatankuasa Masjid Al-Falah dan seluruh jawatankuasa, para imam, para bilal, seterusnya para jemaah muslimin dan muslimat. Mudah-mudahan kita semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Kita panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan taufik dan hidayah daripada Allah. Pada malam ni sekali lagi kita dapat meneruskan kuliah maghrib kita. Kita sambung iaitu kitab 40 hadis penawar hati yang disusun oleh almarhum Tuan Guru Syekh Ahmad Fahmi bin Zamzam Abu Ali Al-Banjari An-Nadwi Al-Maliki rahimahullahu ta'ala. Kita masih lagi di bab ataupun muqaddimah pada kitab ini, iaitu muqaddimah penulis sendiri pada muka surat yang ke-10. Yang ada buku boleh buka muka surat yang ke-10. Yang tiada buku boleh ambil yang ada nama itu kan. Sudah ada nama sudah. Yang sudah ada nama belum ambil boleh ambil lah, ada sini. Dan yang sudah ada bolehlah keluarkan dan tengok sama-sama lah. Dia kalau kuliah ni tuan-tuan, dia ada dua. Dia kuliah umum. Kuliah umum ni dia ceramah biasa, tazkirah biasa, mengikut tajuk kepada pengkuliah ataupun penceramah. Yang kedua, bila disebut kuliah berkitab, kan? Kuliah berkitab ni kita berdasarkan kitab. Kalau malam ni berdasarkan kitab 40 hadis penawar hati. Maka apa-apa sahaja yang kita kuliahkan pada malam ini dan jadual tertentu, maknanya kita akan menggunakan kitab ini. Gitu. Begitu juga para asatizah yang lain.
Mungkin malam ni dia bawa kitab Munyatul Musalli. Kemudian dia bawa kitab Riyadhus Shalihin. Dia untung ni kalau kata yang berkitab ni, dia macam seumpama orang mengaji di pondok dululah. Bila mengaji di pondok ni tuan-tuan, contohnya kalau dia kata dia mengaji nahwu, iaitu matan jurumiyah, maka gunakan kitab matan jurumiyah. Kalau mengaji hadis, maka digunakan kitab contohnya matan ataupun matan arba'in Imam Nawawi. Ada begitu. Kan? Itu biasa kalau kita sebut kuliah berkitab ni, kita bawa kitab. Jadi ada kitab khusus. Kadang-kadang kitab itu boleh dimiliki oleh para jemaah untuk sama-sama bila kita ada kuliah boleh tengok dan sama-sama murajaah. Kan? Jadi yang ada, jangan lupa setiap kali jadual kita kena bawa lah. Kan? Kena bawa. Dan tuan-tuan punya kitab dia boleh dobit. Dobit ni maknanya tuan-tuan boleh buat nota. Kita ingat lagi tutup guru kita dulu, macam almarhum Syekh Fahmi Zamzam. Saya ingat lagi bila dia membacakan kitabnya, yang ini 40 hadis penawar hati. Ada satu lagi 40 hadis peristiwa akhir zaman. Bila dia syarah, kadang-kadang tiada pada kitab. Jadi tugas kita dobit. Dobit ni catat di tepi-tepi tu. Oh begini, oh begini. Yang untungnya bila kitab sendiri kan, bila kitab sendiri itu senang kita dobit, senang kita tulis. Tapi kalau pinjam kitab kurang, tak boleh lah, orang punya kan. Dicunting susah pula kan. Jadi untungnya, sebab ilmu ni dia boleh diperolehi melalui pendengaran dan dikuatkan melalui penulisan. Cuting-cutingnya lah tuan-tuan. Esok-esok ni kalau kita tiada pun, kita pernah ada kitab ni, anak-anak kita, cucu-cucu kita, oh dulu tok aku rupanya mengaji kitab rupanya. Kan? Tok aku mengaji kitab dia. Saya biasa tuan-tuan mengartikan ada satu masjid, ada seorang hamba Allah ni tuan-tuan, istiqamah dia duduk dalam kuliah saya. Saya tak sebutlah masjid mana, tapi sekitar Putatan. Dia selalu bawa buku yang kulit tebal tu, tapi yang besar. Orang panggil apa itu? Buku kajang lah, kertas kajang tu kan, tapi ya kulit tebal lah. Saya ingat dia ni rajin tulis. Apa kita sebut? Tulis. Kemudian saya teringat pula kisah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sama ada Syekh almarhum Fahmi ataupun yang lain dia kata. Dia sebut di Kedah ni, dia kalau mengaji kitab ni tuan-tuan, Masya Allah, kita ni masjid baru bermula, tapi di Kedah tu bertambah dah. Jadi sampai satu tahap sana mengaji, orang panggil mengaji ni bukan mengaji Quran, tapi orang belajar talaqi kitab. Sampai di mana tuan-tuan? Penganjurannya mengaji kitab ni di mana? Di mall-mall ataupun di dewan-dewan hotel. Tak begitu. Orang datang di dewan hotel ni, talaqi kitab. Ada seorang hamba Allah Ta'ala, dia datang kepada tuan guru ni, dia kata, Syekh, saya dari dulu sampai sekarang mengikuti kuliah Syekh, dia kata. Dia tunjukkan tuan-tuan, itulah buku yang kulit tebal tu, dah tahu berapa muka surat tebal begitu tu. Daripada berapa tahun tu, dia kata pun berapa jilid saja dia kata. Dia tulis, dia suka menulis, tulis, dengar, tulis, dengar, tulis, dengar, tulis. Itu namanya orang mengaji sungguh. Zaman kita ni zaman canggih. Ada kan yang handphone kan? Handphone yang boleh menulis. Ada pen. Rugi tuan-tuan kalau beli mahal-mahal handphone, itu tidak digunakan untuk mengaji. Ini beli mahal-mahal kan, tapi tanya balik, pen tidak aku pernah diguna Ustaz. Alah, rugi, mahal-mahal, baru tidak diguna. Ada setengah orang tu kadang-kadang tuan-tuan, dia ikut majlis ilmu, dia pegang telefonnya,
Itu jangan cepat kita berburuk sangka. Ini apa ini orang kuliah pegang telefon ni? Rupa-rupanya itu apa dia? Dia mencatat. Pop update Facebook. Menurut kata-kata itu kalau betul-betul yang mengaji lah. Dato' lah. Kalau betul-betul mengaji lah kan. Tapi sebaliknya, wallahu a'lam lah. Apapun, gunakan nikmat yang ada untuk kita mengaji, belajar. Tuan-tuan dirahmati Allah Ta'ala sekalian, insya-Allah kitab sebelum ni dipesan 20, tapi saya bagi 18 dulu. Duanya masih gantung. Sebab yang kawan tu dia hanya ada 18 saja. 2 lagi nanti saya akan bawakan. Nanti kalau dia ada stok saya akan bawakan. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita sambung muka surat yang ke-10, masih lagi muqaddimah pengarang. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Mungkin juga kita bawakan live juga pada malam ni di page Al-Falah, Masjid Al-Falah. Ini dia punya kamera. Tuan-tuan nampak, like and share and comment. Kan? Like and share and comment. Mungkin siapa yang tengah ikut live ni boleh share-share lah. Mudah-mudahan asbab kita share itu Allah berikan hidayah kepada sesiapa yang berkali tengok, mungkin dia ada kesibukan lain, tidak dapat duduk sekali, tapi dia dapat ikuti live ini disebabkan dia share. Jadi siapa ikut, saya ada 2 live ni, satu live Masjid Al-Falah, satu live dalam page saya sendiri. Jadi siapa yang tengah online, tolong sharekan insya-Allah. Oleh itu, marilah kita memeriksa hati kita masing-masing, apakah ia sehat ataukah telah berpenyakit. Selama ini, apakah hati kita menjadi tempat iman yang mantap dan merupakan sumber kekuatan yang mendorong untuk berbuat kebaikan, ataukah ia telah menjadi sarang iblis atau istana syaitan yang telah menjadi sumber kekuatan yang selalu mendorong kita untuk melakukan dosa dan maksiat. Maknanya sebelum ni telah kita sebut, pengarang kitab, penyusun kitab telah menyebut, kalau kita berpenyakit fizikal, kita bersungguh-sungguh jumpa doktor minta rawatan. Tetapi kalau kita berpenyakit hati, adakah kita bersungguh-sungguh untuk merawat? Orang sakit fizikal, dia bersungguh-sungguh jumpa doktor minta rawat supaya dia baik. Maknanya dia tidak mau mati lagi. Sebab dia tahu bila mati, tutup cerita, kelazatan, kenikmatan dunia, stop, habis, selesai. Tetapi kalau orang yang berpenyakit hati, hatinya berpenyakit, tidak cari penawarnya untuk dirawat, untuk dibaiki, bukan setakat dia akan meninggalkan kenikmatan dan kelazatan dunia, tetapi juga dia akan juga meninggalkan kelazatan syurga. Lagi dahsyat kan? Maknanya orang yang meninggalkan ataupun tidak mahu merawat hatinya itu, maka dia akan meninggalkan kelazatan dunia dan juga kelazatan dan kenikmatan syurga. Cubalah kita meraba dada kita masing-masing dan bertanya kepada diri kita sendiri, sejauh mana ketaatan kita kepada Allah Ta'ala. Masing-masing tanyalah. Ubat penyakit hati ini tuan-tuan, antaranya macam begini: senantiasa mendengar peringatan, sentiasa mencari ilmu. Bila kita mencari ilmu, kita akan diingatkan tentang akhirat. Itu dalam Quran menyebut,
Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Ingat, memperingatilah kamu. Kena cari peringatan, tuan-tuan. Kena sentiasa diperingatkan. Dengan cara bagaimana? Majlis ilmu, dengar ceramah, dengar kuliah. Itu semuanya cara kita untuk mendapatkan peringatan. Yang mampu untuk menyampaikan peringatan, teruskan. Tuan-tuan, orang yang ceramah, orang berkuliah, orang bertazkir rohani, bukan untuk orang lain, tetapi untuk diri sendiri. Nih, saya duk baca ni tuan-tuan. Begitu juga penceramah, pengkuliah yang lain. Bila kita buka kitab-kitab, kita baca hadis-hadis, kita baca ayat-ayat Allah Ta'ala, itu semua tu kita dulu, diri sendiri dulu, barulah pendengar. Sifatnya kita wadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Ingat, memberi ingat, cari peringatan. Allah sebut dia sangat bermanfaat kepada orang mukmin. Kan? Sebab semuanya ini kita ni lupa. Bilang manusia ni sifat dia pelupa. Pelupa. Memang pelupa. Nisyan. Tidak akan sunyi daripada lupa dan juga kesalahan. Ini sifat manusia. Maka sentiasa diberikan peringatan. Sudahkah kita merencanakan untuk masa depan kita di akhirat nanti? Seperti kita telah merancana untuk hari tua kita di dunia ini. Kadang orang meletakkan target kan, apa akan jadi tahun 2020? Saya ingat lagi saya kecil-kecil dulu 80-an, bila kan dulu kata wawasan 2020. Duduk terbayang lama satu tuan-tuan makin canggih. Sehingga satu tahap dia kata kereta pun boleh terbang. Alhamdulillah Allah panjangkan umur sampai juga tahun 2020. Memang canggih betul lah. Cuma kereta masih lagi belum terbang. Tapi kalau sebut canggih itu memang canggih juga lah kan. Wawasan. Tetapi wawasan orang Islam bukan itu saja. Bukan mengira, ambil kira 10 tahun akan datang, 20 tahun akan datang, 30 tahun akan datang. Ni masih bekerja sekarang ni, bila pensiun mau jadi apa? Pensiun nanti aku nak jadi apa? Aku nak buat apa? Perancangan kita tuan-tuan bukan hanya sekadar itu. Lagi jauh perancangan kita ni, di akhirat sana tu. Di akhirat sana. Bila orang merancana apa yang bakal dia berhadapan di akhirat nanti, maka saat dan ketika inilah dia sangat-sangat bersedia. Itulah tuan-tuan apa Nabi sebut, secerdik-cerdik orang itu, apa dia? Siapakah orang cerdik? Zikrul maut, orang yang sentiasa mengingati mati. Bukan dia ingat mati itu untuk takut mati, tidak. Tapi disebut zikrul maut ni, dia tahu mati tetap akan mati, tapi apa persediaan dia? Apa persediaan dia untuk mati? Inilah orang yang cerdik. Betul tak tuan-tuan? Tapi tuan-tuan, pada pandangan dunia, bila kita cakap bab mati, persediaan bab mati, orang kan pandang kita apa dia? Pemikiran lapuk begini dia bilang. Ini pemikiran tak moden bah. Pemikiran tak maju bah. Gitu. Biasanya begitu memang. Nih, ketika orang sedang barangkali bersenang-senang, berfoya-foya di luar sana, kita yang masih menyibukkan diri datang ke masjid dan sebagainya, orang pandang kita lah, bro, relax lah bro.
Masa masih panjang lagi bro, kita. Mari main-main dulu Pak. Gitu. Nah, kan? Orang-orang muda. Oi susah tuan-tuan. Itulah Nabi sebut. Orang muda ni ada keistimewaannya. Kalau hati orang-orang muda ni terpaut di masjid, masa mudanya ni, orang muda hatinya terpaut dengan masjid, dia di antara golongan yang mendapat arasy Allah. Dia berada di bawah arasy Allah Ta'ala di akhirat kelak. Tapi bukan mudah kan? Coba tengok masjid kita, surau kita, siapa yang ramai? Siapa yang ramai tuan-tuan? Orang muda boleh kira lah kan? 1, 2, 3 orang kan? Tapi yang ramainya umur-umur pencen. Nabi dah beritahu tuan-tuan, dia nampak dah ganjaran besar, tapi pada hakikatnya kita akan nampak secara zahirnya inilah golongan orang yang paling kurang di masjid. Tidak ramai. Siapa dia? Golongan muda. Orang muda ni umur berapa? Di bawah 40 lah kan? Lebih kurang lah. Atau ada yang baru. Ada baru kata 45 tahun ke bawah kan, dikira muda lagi. Yang lagi dahsyat dia bilang di bawah 60 tahun pun kira muda lagi. Aina. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sejauh mana persiapan yang telah kita sediakan untuk menghadapi kematian yang bila-bila masa sahaja boleh menemui kita. Maka bersiaplah sebelum terlambat dan bertaubatlah sebelum pintu taubat ditutup, dan berusahalah untuk mengubati hati dan membersihkan jiwa daripada akhlak mazmumah, yaitu sifat-sifat yang tercela, dan berusaha pula untuk menghiaskannya dengan akhlak mahmudah, yaitu sifat-sifat yang terpuji, dengan bercerminkan kepada pengajaran yang telah diwariskan oleh junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai hadiah yang besar kepada umatnya. Inilah kita nak kejar tuan-tuan, supaya kita ini sentiasa terbimbing. Terbimbing dengan apa? Terbimbing dengan acuan Islam yang dasar asasnya itu Quran dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita nak cari di mana? Sudah pasti kena semuanya ini duduk pada majlis ilmu, ceramah, tazkirah, malam maulid. Kan yang baru-baru kita buat kan? Minta maaf lah, saya pun tak dapat datang malam tu. Minta maaf pengurusi. Saya masa tu tak sampai ke rumah lagi. Saya ada urusan di mana tu, tak sampai rumah lagi. Sudah ni kata tak sempat nak sampai ni. Ala kulli hal pun alhamdulillah, tahniah mufti pun datang malam kan, syukur alhamdulillah. Maknanya tausiah yang disampaikan itulah yang mengetuk pintu hati kita agar sentiasa ingat kepada Allah dan Rasul. Itu semua jalan semua tu. Kita duk baca hadis ni, hadis 40 berkaitan penawar hati. Sebelum ni hadis 40 peristiwa akhir zaman. Yang kita baca setiap pagi ni kitab Fadailul A'mal. Masya Allah, tabarakallah. Hadis-hadis yang ada pada tu, semuanya itu memperingatkan kita, dan akhirnya kita dapat membentuk diri kita menjadi seorang yang berakhlak. Akhlak apa? Mahmudah, yang terpuji. Allahu Rabbi Tuhan. Itulah acuan sebenarnya yang kita mahu dalam diri kita. Itulah tuan-tuan, kita nak cari apa lagi? Acuan mana lagi? Melainkan acuan yang datang daripada Allah dan Rasul. Kita nak ambil contoh siapa lagi? Melainkan kita nak ambil contoh yang datang daripada Rasul. Itulah tuan-tuan indahnya Islam ini.
Marilah kita mendengari nasihat baginda yang timbul dari perasaan yang sangat cinta kepada kita, di mana tidak ada satu jalan daripada jalan kebaikan kecuali baginda telah menunjukkannya kepada kita, dan tidak ada satu jalan daripada jalan kejahatan kecuali baginda telah melarang kita daripada mendekatinya. Jelas. Ma'atakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah sebut apa-apa yang dibawa oleh Nabi itu ambil. Apa yang Nabi bawa perintahkan ambil, tuan-tuan. Ambil, fakhuduhu, ambil. Apa-apa yang Nabi SAW larang, fantahu, jauhkan. Jauhkan. Sebab semuanya telah jelas. Maka marilah kita mendengar amanah baginda, supaya kita dihimpunkan pada hari kiamat nanti bersama-sama dalam barisan umatnya yang setia kepadanya, dan mendapatkan syafaatnya yang besar, kerana kita tahu menghargai nasihat dan pengajaran yang telah baginda berikan. Siapa tidak mahu akhirat nanti kita dibangkitkan bersama dengan Nabi, lalu Nabi bagi syafaat kepada kita. Ini yang kita harapkan. Tapi kalau dunia pun, kau dengar hadis pun tak mau, bahkan sudah dengar hadis, Nabi kata buat, kita pula banyak alasan. Sedangkan kita nak syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam bila di akhirat nanti. Tapi pada hidup kita tidak buat pun apa yang Nabi suruh. Lain juga tuan, lain bang. Macam kita lah juga kan, anak-anak kita lah minta pada suatu pada kita, tapi apa yang kita suruh dia tidak buat. Mau bagi kah? Bagi itu bagi juga kan. Nah, ambil. Bagi bukan kerana senang hati. Macam orang bilang menyeluruk lagi bang kan. Gitu. Itu kita lah tuan-tuan. Tapi kita malu lah nak syafaat Nabi, tapi apa Nabi suruh kita tak buat. Mudah-mudahan 40 hadis yang dihimpunkan dalam buku ini menjadi penawar. 40 hadis ini yang dihimpunkan dalam buku ini tuan-tuan, penawar. Itu penting, kena dapatkan. Maknanya tuan-tuan, orang bilang kita duduk saja pun baca, insya-Allah boleh faham. Ada terjemah hadisnya, ada terjemahannya, ada huraiannya. Huraian yang tidak berat, sangat simple. Tuan guru almarhum kita syarah dengan penuh simple. Mudah-mudahan kita terutama untuk hati penyusun yang dhaif ini, yang mana hatinya sentiasa memerlukan penawar yang berkekalan dan rawatan yang berterusan dari masa ke semasa. Tengok mana dia kata terutamanya hati pada penyusun ini. Begitu juga sentiasa dirawat, perlukan penawar. Macam kita sama lah, kita juga tuan-tuan kan, sentiasa. Semoga buku ini bermanfaat bagi kita semua dalam menghadapi yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari itu, hari kiamat, sudah tidak berguna lagi harta benda dan anak-anak, kecuali orang yang datang menghadap Allah Ta'ala dengan hati yang sehat dan bersih. Surah Asy-Syu'ara ayat 88 dan 89. Tuan-tuan, pengarang ni, penyusun ni baru meninggal bulan lepas. Macam kita baca ni kan, Allah, dia sudah mempersiapkan untuk dirinya. Hari ini kita tanda kitabnya. Allah kan, tidak tahu lah kalau kita ni kalau mati tidak tahu kasih tinggal apa, Allah alam. Apa bekalan kita, Allah alam lah.
Apapun tuan-tuan, buatlah sehabis baik yang mana, mudah-mudahan Allah terima insya-Allah. Hadis pertama, 4 pertanyaan yang mesti dijawab. Insya-Allah kita sambung pada hari Sabtu. Kuliah subuh hari Sabtu. Ada soalan? Baru mukadimah kan? InsyaAllah kita akan jumpa pada kuliah subuh pada hari Sabtu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita tangguhkan dengan bacaan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam mati.